bang mungkin salah terang ya dah. Tini nanda Chimlang. Ang mai kiting terang ya ni tunggu. Tini wahan jikica pai terang dai. Wahan le balai sama dah sama mana dah babu. Ayo logo, jora kawang lah. Kali tahu nama song kai. Baga sebil sisa ni. Tahu macam ni? Baga sebil. Oh dah Chimlang jadi sang jakwa. Boro ni baga table, vegetable she. Tamo, baga sebil. Baga table ya dah Chimlang. Vegetable she. Agi. Rahul no, kisah misah sama kerawai, serem apa? Bagai table le. Vegetable she. Doa kon, vegetable sorak sorak. Tam sorak sorak. Ingat lima, nak kerjakan mana? Sorak sorak hehe lima. Huru buru sorak sorak. Sorry masih bela. Open to buru mana? Serem mana yang terbabu? Hong Kong ni. Oh muiya buru siapa serem? Siapa ni? Kabel buru siapa serem? Jin ni. Hai panasin lagi aku ya kan? Angin lagi ni, biar biar itu. Angin lagi ni kau ni. Hihi ya kon. Kamu nak apa? Soalnya asal orang nak kerja. Ini kaki. Eh, kamu nak cuci dia apa? Tangan kaki mula nak kuat siapa? Kamu siapa siapa? Kau ni gay. Kau kaki mula masih siapa ya bla? Kamu siapa siapa? Ini gay. Ini. Eh, kamu nak? Tiga kah? Mana mana?